suara Abuja sebab nak gambarkan watak Abuja ni adalah watak yang paling hina, paling jijik, paling kotor, paling busuk. Dan Tok Adi ni abang saya tarik suara tu daripada hati. Sebab nak gambarkan watak Tok Adi ni adalah manusia yang jujur dan ikhlas dengan hidup dia. Sebab kalau manusia masih bercakap dengan suara fikiran, maksudnya bila dia nak bercakap dia fikir dulu. Aku cakap ni untung kau rugi. Kalau rugi dia tak cakap lah. Untung baru dia cakap sebab dia fikir dulu. Tok Adi tak, dia rasa dia perlu cakap, dia cakap. Dia rasa tak perlu cakap, dia diam lah. Kan? Abang saya demo sikit lah suara Tok Adi. Ini betul-betul saya nak dengar ni live ni. Korang mesti tunggu ni live ni. Marilah sama-sama kita berdoa supaya dipermudahkan akan urusan kita mudah-mudahan. Alhamdulillah.